panaskan ai. Panaskan. Okey, awak kena cairkan. Air 250 ml. Cairkan. Panaskan air. Gula. Garam jangan masuk semua. Garam sedikit. Majerin. Majerin. Yang kena ni kan. Sebab tu saya tulu awak saya tak boleh sebab dia awak ni. Takut dia bergantung. Kan? Dan saya cubit. Dia kena kita memikir masak. Eh kita kacau. Nanti apa yang ni awak punya maju ni cair. Garam sekali. Ni cream puff yang awak nampak yang jual dekat kedai tu. Sedapnya. Daripada ni awak boleh buat shoepaste, awak boleh buat cream puff, awak boleh buat eclairs, awak boleh buat croquembouche, awak boleh buat swan, danish. Itu semua teknik-teknik lah. Dia punya hiasan. Kita masak eh? Ya, kita masak. Tak lah, kita kena keraskan. Kita cari. Kita bakar ni. Bakar. Okey, untuk dia punya resipi ada dua. Telur masuk. Pecah. Ini cair. Bukan. Okey. Apa? Tak apa. Dia kena tak ada campur dengan dia. Itu kalau kita buat caramelize. Awak punya untuk yang project. Ah, fondant bila awak nak buat? Buat satu kelas lepas raya, satu kelas hari Ahad. Hari Ahad. Buat satu kelas hari Ahad. Buka. Siap terus pagi. Dari pagi sampai petang. Malam. Malam. Kamu buat kat mana? Okay, kitchen lah. Kitchen. Terus markah. Lepas tu ganti kelas saiz ni. Saiz ni tak ada kelas. Kan? Nanti saiz ni pun tak ada. Ganti hari Ahad. Semalam puan cakap boleh kan? Bulan 12 kan? Kan? Kalau saya tak ada, Cik Lin nak ambil. Apa dia Cik Lin? Cik Lin. Lepas raya ni ada sebab. Okey, kemudian bila cair eh. Api kecil dia. Api kecil. Pastikan tengok. Okey, cantik nak ambil cair. Masukkan. Awak punya tepung. Pasal cair sedikit. Masukkan. Kat saya punya. Tepung ayak eh. Masukkan. Masukkan. Macam mesin macam. Mari sikit. Alright. Oh dia. Asalnya orang guna butter. Tapi saya guna macam yang ini. Okay. Sampai dia tidak melekat pada tepi. Periuk. Telur ready. Tak, telur tu kena bagi dia ni halus sejuk dulu. Pakau bau masuk telur. Lain tu lain teknik. Okey. Tapi kena main lah. Ni ialah shoepaste yang mana? Baru siap dimah. Dah tak melekat. Ha, ni cantik ni. Cantik ha. Memang tak boleh buat. Okey, dah siap shoepaste. Sejukkan dia dekat dalam apa? Air batu. Bukan. Sejukkan dia kat dalam bowl. Bila dah sejuk, masukkan telur. Lepas tu kacau dia. Tak payah. Kacau di dalam bowl ni. Suam-suam. Telur tu pecahkan dulu lah. Telur tu pecahkan dulu, masuk. Lepas tu telur. Bodak dengan whisk eh. Pindah masuk bowl lah. Nak masukkan. Angkat. Alright, bagi baju. Okay, settle. Okay, sekarang saya